Ok. Ok. Sejarah tingkatan lima, bab tujuh. Membina kesejahteraan negara. Ha. Jadi sebelum kita masuk tajuk ini, kita fahami dulu dan hayati dulu Hadam dulu apa maksud membina kesejahteraan negara. Ha. Okey. Maksud kesejahteraan, kesejahteraan dari segi apa? Siapa yang akan membina? Ha. Jadi persoalan-persoalan ini perlu kita faham dulu dalam tajuk ini barulah kita masuk dalam tu, barulah kita boleh faham. Okey? Barulah kita mudah. Okey. Bab 7, membina kesejahteraan. Kesejahteraan siapa? Kesejahteraan negara. Membina kesejahteraan. Kita nak membina kesejahteraan, maksudnya negara yang sejahtera, negara yang bahagia, negara yang aman damai, yang berjaya dalam pelbagai bidang, maju. Okey, pembangunan yang pesat, rakyat tidak ada yang miskin, bersatu padu. Okey, nilai ringgit yang kukuh ekonomi stabil, politik stabil, sosial stabil, semuanya bagus. Itulah konteks membina kesejahteraan. Kalau semuanya okey, kita sihat sejahtera, kan? Jadi membina kesejahteraan. Jadi dalam membina kesejahteraan ini, tanggungjawab siapa tu? Kita nak membina kesejahteraan negara. Tanggungjawab siapa? Kita fahami tajuk dulu. Tanggungjawab siapa? Boleh boleh bagi respon. Rakyat. Ha, ah, rakyat. Tanggungjawab? Tanggung Tanggungjawab rakyat. Ya. Eh. Okey, tanggungjawab rakyat. Lagi tanggungjawab siapa? Satu tanggungjawab rakyat. Pemerintah. Sir. Sorry? Pemerintah. pemerintah. Okey, pemerintah. Lagi? Pemimpin, sir. Pemimpin pemerintah okeylah dalam golongan yang sama. Rakyat ni semualah tanpa mengira bangsa dan agama eh. Rakyat-rakyat Malaysia lah semua. Pemerintah itu pemimpin ahli politik. Okey. Yang dipertuan agung, sultan. Semua. Itu pemerintah lah. Okey. Jadi siapa yang akan membina ni? Rakyat dan pemerintah. Keseluruhan. Rakyat bermaksud semua orang lah. Tak kisahlah dia pemerintah ke, bukan pemerintah ke, sultan ke, tak sultan ke. Semualah. Okey. Tapi dia adalah hierarki. Dia pemerintah siapa, rakyat tu siapa, rakyat biasa siapa. Memanglah ada. Tapi tanggungjawab untuk membina kesejahteraan negara ini uh, bukan terletak pada, you kena faham ya, eh? bukan terletak pada seseorang individu. Uh, bukan hanya terletak pada seseorang individu. Tanggungjawab itu perlu ada pada semua pihak. Okey? Tanggungjawab ini perlu ada pada semua pihak. Okey, kita buat satu kita eh. Okey, kita nak membina kita nak membina kesejahteraan negara. Ha, kita nak membina kesejahteraan negara. Okey. Jadi siapa yang terlibat? Ha, tolong jawab siapa yang terlibat dalam membina kesejahteraan negara ini? Siapa yang akan buat kerja ini? Rakyat. rakyat dan pemerintah. Okey, rakyat dan pemerintah. Okey, jadi kita letak di sini pemerintah dan pemerintah dan rakyat. Ha. Jadi mereka inilah yang akan membina kesejahteraan negara dalam bidang apa? Dalam bidang dalam bidang apa? Politik. Lagi ekonomi dan juga Cukur. sosial. Ha. Okey. Jadi tiga bidang ini harus diberi perhatian eh? Sebab barulah dia seimbang. Kalau dia hanya fokus kepada satu benda, dia tak seimbang lah. Dia tak akan seimbang. Ha. Okay? Jadi, tajuk kita hari ini, kita belajar tentang Okay, membina kesejahteraan negara. sebelum kita masuk tajuk, kita perlu hadam, hadamkan dan juga fahamkan apakah yang dimasukkan dengan membina kesejahteraan negara. Okey. Okey, membawa negara kita ke arah pembangunan, okey, kestabilan dari segi politik, ekonomi dan juga sosial. Siapa yang harus dipertanggungjawabkan? Siapa yang harus lakukan perkara ini? Okey. Iaitu pemerintah dan rakyat. Ini bermaksud dalam usaha kita membina kesejahteraan negara bukan hanya pemerintah saja yang perlu buat kerja itu tetapi sebagai rakyat Malaysia kita harus berganding bahu dengan mereka dengan memberikan kerjasama yang utuh apa-apa usaha yang dilakukan oleh kerajaan. Jadi apakah usaha yang dilakukan oleh kerajaan? Dalam bidang apa kerajaan akan lakukan pembaharuan, perkembangan yang bidang pertama ialah bidang politik, yang kedua ialah ekonomi, yang ketiga ialah sosial. Jadi di sini okey. Pembangunan kesejahteraan ini dia merangkumi tiga aspek ini. Ha. Kalau salah satu aspek politik ke, ekonomi ke, sosial ke, kalau satu ketinggalan ataupun terpandang eh, tersilap pandang ataupun terlepas pandang, maka itu akan menimbulkan ketidakstabilan kepada dua lagi bidang. Contohnya lah. Contohnya. Cikgu jelaskan konsep dulu baru bab ini you boleh catch up. Okey. Tak, faham boleh tanya. Okey. Tak faham boleh tanya. Okey. Contohnya politik. Eh, contohnya. Okey. Saya pilih sosial lah. Kerajaan dia kata politik dengan ekonomi kena kukuh. Negara kita akan bangun. Tak. Kenapa? Kita letak dekat sini. Contohnya, rusuhan kaum. Bab sebelumnya kita belajar tentang rusuhan kaum. Betul tak? Betul tak? Ya, ya. Okey. Apa yang berlaku selepas rusuhan kaum ini berlaku? Apa yang berlaku? Per- Perselisihan faham Rusuhan kau ini berlaku Okey ataupun jagu letak atas Saya Okey Yang pertama Sikap Okey Perselisihan faham Perselisihan faham Ini telah menimbulkan sikap kebencian Okey, sikap kebencian. Sikap kebencian ini akhirnya membawa kepada provokasi. Provokasi ini telah menimbulkan rusuhan perkauman. Rusuhan perkauman ini telah okey, menyebabkan kita kehilangan nyawa. Kehilangan nyawa ini telah mem per okey pecah belahkan pecah belahkan kaum okey ini telah membantutkan perpaduan apabila perpaduan terbantut okey Negara tidak stabil. Kenapa negara tidak stabil? Kerana huru. Kerana huru hara. Dan keadaan huru hara ini akan menimbulkan apa? Negara tidak selamat untuk diduduki. Ha. Okey, ya? Ha? Jadi apabila katakan pemerintah ini dia hanya merefokus kepada politik dan ekonomi saja dia terlepas pandang uh, untuk menjaga keadaan sosial sosio politik di sesuatu negara ataupun di Malaysia apa yang akan berlaku perselisihan faham akan berlaku sikap kebencian berlaku dan sikap kebencian ini akan menimbulkan provokasi provokasi ini akan menimbulkan rusuhan kaum rusuhan kaum ini akan ke, uh, menyebabkan kehilangan banyak nyawa Okey, dan seterusnya dia akan pecah belahkan sesuatu kaum antara kaum. Ini akan membantutkan perpaduan. Apabila perpaduan tidak, tidak ada, banyak masalah berlaku, maka negara akan tidak stabil. Okey, mengapa tidak stabil? Sebab huru hara. Maka negara ini tak selamat untuk diduduki. Jadi keadaan ini akan berlaku. Apabila keadaan ini berlaku, Apabila keadaan ini berlaku, Saya tanya, you kena jawab ya. Eh? Uh, apabila keadaan ini berlaku, You kena lihat apakah kesan dia. Apa kesan dia? Apa kesan dia? Apa kesan? Akan menjejaskan politik dan ekonomi, sir. Okay, bagaimana? Itu you kena beritahu lah. Dia akan menyebab, dia akan memberi kesan buruk. Kesan buruk lah ni. Okay, kesan kepada negara kita kan. Kesan dia secara keseluruhan. Apabila dalam negara ini dia uh, berlaku macam ni apa yang akan berlaku seterusnya? Sir, keselamatan negara akan menjadi satu ah, Itu sini saya dah bagi tahu dah. Saya dah bagi tahu dekat sini. Ah. Ha. Pelabur luar tidak akan melabur di negara kita. Okey, sana kesan saya tulis kesan buruk. Okey, saya tulis di sinilah. Kesan buruk. Kita akan menghadapi kesan buruk. Okey, daripada apa? Daripada apa yang berlaku dalam sosial? Kita lupa nak jaga sosial kita hanya tumpu kepada ekonomi dan politik saja. Kita lupa sosial. Kita lupa untuk uh, menyatupadukan masyarakat. Okey? Jadi kesan buruknya kita akan apa yang kita dapat? Kita dapat kita sorry. Kita dapat image kita dapat yang pertama kita dapat image yang buruk. Ha. Kita dapat image boleh nampak tak kalau saya kecilkan? Boleh boleh ya? Boleh, boleh, ya? Okay. Kita dapat image buruk. Okey. kita dapat image image yang buruk. Ha. Nah, ini kita kena ingat. Apabila kita dapat image buruk, okey? Pelabur asing tidak yakin. Apabila dia tidak yakin, dia tak akan berlabur. Okey. Dia akan takkan labur di negara di negara kita. Apabila pelaburan tidak ada, ekonomi terbantut. Ini yang pertama. Ini dari segi siapa? Ini kesan buruk ini daripada faktor luar ataupun uh, impact impak kesan kepada luar, luar. Apa yang berlaku dalaman? Dalaman apa yang berlaku? Okey, segala aktiviti ekonomi okey dalam negara akan terhenti. Ha, Okey, segala aktiviti ekonomi dalam negara akan terhenti. Okey, maka ekonomi ekonomi turut terkesan. Ini akan menyebabkan kerajaan kehilangan pendapatan. Macam sekaranglah COVID, orang semua duduk terpaksa duduk rumah aktiviti ekonomi tak dapat berjalan dengan lancar maka cukai itu terpaksa ditangguhkan jadi kerajaan tak cukup duit sebab itulah dulu dia bagi banyak sekarang dia kurangkan itulah sebab dia jadi you tengok eh you tengok di sini bagaimana benda itu memberi kesan kepada kita ha ini dia inilah fakta fak, uh, faktornya Ini yang pertama okey Okay, ini Alamak, ini saya tak boleh bagi buat Macam ni saat nak Okay, ini yang kedua Jadi, kedua-dua ini Kedua-dua ini Dia memberi kesan kepada siapa? Dia memberi kesan kepada Ekonomi Apabila ekonomi kita tak jaga Tak terurus dengan baik Terpaksa jadi apa yang berlaku disebabkan ekonomi yang buruk, rakyat akan mula memberontak. Apabila rakyat mula memberontak, menunjukkan rasa tidak puas hati terhadap kerajaan, rasa tidak puas hati apa yang sedang berlaku, maka rakyat itu akan menuju kepada siapa? Menuding jari kepada ahli politik ataupun pemerintah. Jadi politik pun tak akan stabil. Jadi apa kesan kepada politik? Apa kesan kepada politik kemungkinan besar, okay, rakyat akan mula menunjukkan, okay, rasa tidak puas hati, okay, bagaimana uh, dengan uh, memberontak ataupun menuntut? Okey. Supaya supaya keraja supaya kerajaan baharu okey ditubuhkan. Dia minta kita tukar kerajaan lah. Simple kata dia minta tukar kerajaan. Eh, tukar kerajaan. Jadi apabila benda ini berlaku, rakyat mula memberontak, rakyat minta tukar kerajaan, sentiasa kita sentiasa tukar-tukar kerajaan, apa yang berlaku, keadaan ini pula akan memberi impak kepada mana? Dia akan memberi impak kepada ekonomi. Kenapa? Keadaan politik yang stabil, tak stabil. Dulu kerajaan, dia setuju pelabur itu masuk. Tapi apabila tukar kerajaan, kerajaan baru kata tak boleh masuk mungkin dia meninggikan levy ke, duty ke, cukai ke. jadi itu akan memberi kesan kepada ekonomi. Dan apabila benda ini berlaku memberi kesan kepada ekonomi, rakyat memang akan tak sukalah. Tak ada peluang pekerjaan, pendapatan tak ada. Jadi apabila salah satu tiga ini, satu kita tak jaga, apa yang akan berlaku ialah keseluruhan dia akan memberi impak kepada keseluruhan sistem negara kita dari segi politik dari segi ekonomi dari segi sosial pendidikan pembangunan teknologi segala-galanya dia akan memberi impak yang buruk jadi untuk kita nak membina sekiranya kita ingin membina sebuah negara yang sejahtera sebuah kerajaan dan juga masyarakat yang tinggal dalam negara itu harus bersama-sama berganding bahu memberi tumpuan terhadap kestabilan politik, kestabilan ekonomi dan juga kestabilan sosial. Jadi dalam usaha membina kesejahteraan negara, kerajaan harus memberi ataupun melakukan atau membuat dasar-dasar, mewujudkan dasar-dasar yang boleh memantapkan sistem politik, yang boleh memantapkan sistem ekonomi, yang boleh yang boleh mengukuhkan sistem sosial. Maka barulah kita dapat mewujudkan sebuah negara yang stabil dan seterusnya dia akan membawa kita kepada sebuah negara yang lebih sejahtera. Okey faham? Ini konsep umum. Sebelum kita masuk tajuk ini, ini konsep umum yang kita harus faham. Boleh faham tak? Boleh. Boleh, saya. Boleh ya? Okey. Okey, saya padam ya eh, ni. Sekejap. Hmm, saya simpan. Mana tahu lain kali saya sendiri yang perlukan. Okey, padam kita balik kepada apa? Kita balik kepada tajuk. Jadi sekarang sampai sekarang saya hanya jelaskan tajuk. Ha, saya hanya bincang pasal tajuk saja, belum masuk konten. Okey? Jadi apa yang kita nak belajar dalam bab ini? Ha, jadi sekarang saya tunjuk, you boleh faham sekarang. Sir, ya, yeah. cikgu tak invite Kamalin masterul? Dia tak boleh masuk ke? Ya. Sekejap minta dia masuk sah. Saya saya stop presenting. Minta dia masuk. Kamalin, Mas Tura sudah masuk. Minta dia masuk sah. Siapa yang beritahu saya tadi ya? Eh? Saya tu. Ah, ha. dia dah masuk ke belum? Ah, ha. tak tahu lagi sebab saya sebab saya tengok dalam chat box Iman Adawiyah kata sebelum exit Kamalin. Oh, saya sebab dia auto. Kalau dia join tu kalau saya tak present dia boleh masuk. Sana. Kamalin gurun kan? Betul tak? Okey, dia dah masuk dah. Uh, okay, Okey, dia dah masuk. Okey, thank you, thank you. Okey, tadi penjelasan konsep tu boleh faham tak? Boleh tak? Boleh. Boleh ya, jadi kesimpulannya kalau kita nak wujudkan satu negara yang sejahtera, kita harus memberikan atau Uh, mengimbangi pembangunan kita dari segi tiga aspek politik, ekonomi dan sosial perlu mantap. Okey? Okey, sekarang kita nak tengok bab 7 kita nak membina kesejahteraan negara. Okey, kesejahteraan negara. Jadi kita nak tengok apa yang ada dalam kesejahteraan negara ni. Okey? Apa yang kita nak belajar? Yang pertama, kita harus memberi uh, perhatian kepada perpaduan dan integrasi nasional. Ha. Uh. Sebab tu tadi apabila saya bincang saya fokus kepada apa dia? Sosial. Kenapa? Sebab ketidakseimbangan faktor sosial dan ekonomi inilah yang telah mencetuskan rusuhan. Tidak ada apa? Penyatuan, tidak ada perpaduan. Sebab perpaduan ini dia boleh mengguningkan Kalau dalam sebuah negara masyarakat ini tak bersatu padu, asyik ada gaduh saja, ada rusuhan saja. Okey, berperang sesama sendiri. Maka apa yang berlaku dia akan memberi impak kepada ekonomi dan juga politik. Jadi sebab itu kalau kita tengok dekat sini 7.1 ni dia memberi fokus kepada perpaduan dan integrasi nasional. Dia cuba menyatupadukan rakyat dan menjadikan rakyat ini dia ingin beritahu bahawa China ke India ke Melayu ke. Dia kata kita ni semua satu. Satu apa? Kita semuanya satu Malaysia. Ha, itu yang cuba dia nak sampaikan. Yang kedua 7.2 apa yang kita akan belajar? Dasar pendidikan kebangsaan Mengapa kita nak membina sebuah negara yang sejahtera Mengapa kita harus fokus kepada pendidikan Sebab melalui pendidikan inilah kita boleh menyatu padakan masyarakat Melalui sekolah Sebab sekolah menengah ni ketiga-tiga kaum ni belajar bersama-sama Itu yang pertama Yang kedua ialah melalui dasar pendidikan yang holistik Kita dapat melahirkan tenaga kerja yang mahir Supaya tenaga kerja itu kemudian hari Dapat membantu pembangunan negara. Itu yang kedua, langkah yang kedua, fokus yang ketiga ialah kita nak memartabatkan ataupun bahasa melayu menjadikan bahasa melayu sebagai bahasa ilmu dan juga bahasa perpaduan. Umum tahu, eh, dulu zaman melaka ni bahasa melayu ni menjadi bahasa lingua franca, bahasa antara orang, eh, pedagang dengan orang luar dengan kita. Jadi kerajaan melihat bahasa Melayu itu sebagai satu medium untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan juga sebagai satu medium untuk menyatukan masyarakat. Tapi bagi saya kita belum berjaya. Kalau Indonesia memang mereka dah berjaya. Kenapa kalau kita pergi ke Indonesia, tak kira tak kira ada Cina ke India ke Melayu ke tak kira mereka hanya akan bercakap dalam bahasa kebangsaan iaitu bahasa Indonesia. Cina dengan Cina, orang Cina dulu masa saya belajar universiti, kawan saya dengan uh, saya dengan dia uh, satu kumpulan lah gabungan pelajar, pemimpin pelajar pergi ke uh, Gajah Mada University ya. Uh, jadi lepas apa semua habis, kami pusing-pusing lah. Jadi kami pergi makan sebuah kedai kedai orang Cina. Dia orang Cina dia pun Cina, tapi kawan saya bercakap dalam bahasa Cina, tapi dia jawab dalam bahasa Indonesia. Dia tak cakap bahasa Cina. Tapi dekat Malaysia Aa, kita masih lagi mengutamakan bahasa ibunda kan dalam perbualan harian kan betul kan tapi mereka tidak jadi mereka dah berjaya lah sebab tu kita kurang dengar masalah kat sana okey jadi itu yang cuba diusahakan oleh kerajaan jadi pelbagai usaha diambil dalam bidang inilah okey 7.6 kita akan tengok rukun negara sebagai tonggak kesejahteraan negara jadi bila rukun negara ini diwujudkan selepas magiran ditubuhkan mereka lah yang menubuhkan rukun tetangga. Oh, sorry, rukun tetangga pula. Rukun negara. Okey, lima prinsip tu ditetapkan. Sekiranya rakyat betul-betul follow lima-lima itu, kita tidak ada masalah. Sebab dia merangkumi semua. Ketujuh okay, poin lima apa yang kita akan tengok ialah sukan sebagai alternatif perpaduan. Jadi untuk mewujudkan perpaduan selepas berlakunya rusuhan kaum ini, kerajaan telah berusaha dalam pelbagai bidang ini cuba menyatu masyarakat melalui pelbagai cara. Jadi antara caranya ialah menggunakan su sukan sebagai alat perpaduan. Mengapa begitu? Mengapa kita sampai hari ini digalakkan untuk menyertai aktiviti kurikulum? Sebab melalui aktiviti kurikulum, rakyat murid-murid ini ataupun pelajar okay, akan mengambil bahagian tanpa mengira bangsa dan agama. Jadi apabila mereka bergaul, mereka dapat berkawan. Okay? Mereka dapat berkawan, mereka dapat berkongsi maklumat, Berkongsi idea, berkongsi tentang agama mereka, budaya mereka Pantang larang mereka Jadi melalui itu kita akan memahami Bangsa lain, orang lain secara lebih dekat Jadi apabila kita dah faham Kita tak akanlah menyakiti orang itu Kita tak akanlah mengeluarkan kata-kata yang Kesat terhadap agama lain Bangsa lain Jadi itulah tujuan mengapa Sukan itu dijadikan sebagai alat perpaduan Jadi bawah itu ada banyak itu nanti kita akan tengok okey lepas tu dasar kebudayaan kebangsaan jadi budaya dia pentingkan kepada budaya masing-masing dia cuba wujudkan satu budaya Malaysia dia cuba wujudkan satu budaya negara Malaysia walaupun pelbagai kaum setiap kaum tu ada bangsa, apa budaya dia tersendiri tetapi dia cuba reka create satu budaya yang boleh menunjukkan image Malaysia inilah budaya orang Malaysia contohnya Ha, orang India, orang Cina, okay, boleh makan. Mereka akan makan nasi lemak. Ha, nasi lemak sebagai uh, makanan, orang kata apa, ikon makanan kan. Makanan, makanan ikon lah dekat Malaysia. Tak kisahlah yang terkenal kan. Ha, contohnya macam tu lah. Contohnya macam tu. Jadi dalam bab 7 ni, kalau kita tengok setiap unit 7.1, 7.2, 7.3, 7.6, 7.5, 7.4, semua ini Walaupun uh, jenisnya lain, usahanya lain, tetapi setiap usaha yang dilakukan dalam bab ini, dia ke lebih ke arah ke mana? Politika, ekonomika, sosial. Ah, dia memberi tumpuan kepada mana? Tolong beritahu. Bab ini memberi tumpuan kepada bidang mana? Politik, ekonomi dan sosial. Yang mana satu? Sosial. Sosial. So, dalam sosial tu dia tumpu, memberi tumpuan kepada apa? Perpaduan. Perpaduan. Dan integrasi nasional. Jadi, konsepsualnya bab tujuh ni dia pentingkan perpaduan. You kena faham macam ni ya. Dia pentingkan perpaduan. Untuk mewujudkan perpaduan dalam kalangan masyarakat di Malaysia... ...selepas berlakunya rusuhan kaum 1969 kerajaan telah mengambil beberapa langkah yang drastik dan berkesan untuk mewujudkan perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia yang pelbagai agama, budaya dan bangsa. Jadi untuk itu mereka telah mencipta, okay, mereka telah merancang pelbagai idea dan juga rancangan supaya mereka boleh menggabungkan, menyatukan rakyat yang berbilang, yang berfahaman lain. Supaya mereka dapat bergabung menjadi sebuah bangsa yang berjaya, sebuah bangsa Malaysia Itu tujuan bab tujuh Jadi, you kena faham Bab tujuh apa yang saya belajar dalam bab tujuh jugu? Saya tak tahu, ha, tak boleh macam itulah Jadi, apabila orang tanya tentang bab tujuh jugu Bab tujuh ni dia fokus kepada perpaduan Jadi, apa-apa usaha yang dilakukan oleh uh, pekerjaan dalam bab tujuh ni Confirm dia akan membantu menyatu padukan masyarakat ha, Itu konsepnya Jadi, bab tujuh boleh faham tak apa yang kita nak belajar ni? Boleh faham? Faham, sir. Ah, so boleh, boleh faham, faham saya, eh? Okey, thank you. Jadi fokus kita hari ini kita hari ini akan memberi fokus kepada Okey, hari ini kita akan memberi fokus kepada 7.1 iaitu perpaduan dan integrasi nasional. Dalam ini, apa yang kita nak belajar yang pertama ialah Okey, yang pertama kita nak belajar tentang maksud perpaduan dan integrasi nasional. Yang kedua, latar belakang hubungan kaum. Yang ketiga, cara bagaimana kita memperkasakan perpaduan dan integrasi nasional. Itu yang kita nak tengok. 7.1. Nanti kita akan pergilah satu-satu. Kalau boleh dalam minggu ini, kita habiskan bab ini. Boleh? Kalau you orang setuju lah. Kalau saya tak ada, saya ada kelapangan, saya boleh buat kelas kalau saya ada kelas lain, tak ada masa, tak bolehlah. Okey? Okey, boleh faham? Jadi fokus kita menyatakan usaha. Jadi apa yang kita kena bagi perhatian dalam bab ataupun unit ini ialah apakah usaha-usaha perpaduan dan integrasi nasional yang diambil oleh kerajaan. Jadi inilah yang fokus kita hari ini. Kita nak belajar apakah usaha-usaha perpaduan dan integrasi nasional yang dicadangkan, yang dirancang, yang diamalkan oleh kerajaan. Boleh faham? Boleh? Apa yang kita nak belajar hari ini? Tolong beritahu saya. Siapa boleh beritahu? Usaha-usaha perpaduan dan, Usaha -usaha dan integrasi nasional. Eh, Usaha-usaha perpaduan. Apakah fokus bab tujuh? Perpaduan. Perpaduan. perpaduan, yes. Jadi sebelum kita masuk konten, kita kena kita kena faham dengan konseptual dulu. Okey? itu penting jangan hafal okey asas pembinaan negara Malaysia perpaduan dan integrasi nasional okey perpaduan merupakan asas pembinaan negara kita okey elemen ini jadi asas kekuatan negara yang kita berbilang kaum mengapa kita harus memberikan uh, begitu pentingnya tumpuan terhadap perpaduan skala sesebuah negara itu hanya ada satu kaum satu bangsa tak ada masalah okey Mungkin ada perpecahan dalam mereka, tapi taklah macam ni. Tapi disebabkan negara kita ini unik. Negara kita ini unik. Ha. Jadi dalam keunikan itu juga ada cabaran. Cabarannya apa? Untuk menjaga keunikan itu. Apakah keunikan itu? Perpaduan dan integrasi nasional itulah keunikan dia. Ha. Sampai hari ini, kita dapat jaga benda itu. Selepas rusun kaum 1969, apabila banyak usaha ini dilakukan, kita dapat pertahankan. Okey? pelbagai usaha, pelbagai langkah memperkasa perpaduan dalam kaum dan integrasi nasional ni berbentuk masyarakat bersatu padu dan harmoni dan sejahtera. Jadi pelbagai langkah telah diambil bagi memastikan uh, integrasi nasional dan perpaduan kaum ini terjaga di di mana? Di negara kita lah. Okey. Okey, sejarah hubungan antara kaum wujud sebelum zaman penjajahan. Hubungan diperkukuhkan selepas negara capai kemerdekaan dan pembentukan Malaysia. Jadi, Perpaduan kaum ini bukan hanya dipentingkan pada ketika ini ya. Sebenarnya integrasi ketiga-tiga kaum ini telah pun wujud sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka, bukan sekarang. Okey. Integrasi ataupun perhubungan ataupun uh, uh, kata apa? semangat setia kawan. Kawanlah sebagai jadi kawan kan orang Melayu jadi kawan dengan India, kawan dengan orang Cina. bukan sekarang. Dia telah pun wujud sejak Zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka dan selepas itu apabila kuasa asing datang mereka datang macam mana mereka untuk kepentingan mereka mereka menjajah tanah-tanah Melayu dan untuk mengusahakan tanah ini uh, supaya memberi keuntungan kepada mereka apa yang berlaku ialah orang Eropah ini British ni dia membawa masuk pekerja daripada India dan juga China untuk mengusahakan. Okay contohnya dalam sektor perladangan, sektor biji timah dan sebagainya. Jadi di situ sudah pun wujud tiga kelompok masyarakat. Okey, orang Melayu sebagai tuan tanah, orang India dan juga orang Cina. Jadilah benda itu berlanjutan sehinggalah kita mendapat kemerdekaan. Jadi dalam apabila berlakunya apa? Malayan Union uh, wujud banyak masalah dari segi pemberian apa? kerakyatan tetapi benda itu dapat diselesaikan dan orang Melayu bersetuju okay, dan menerima orang Cina dan India sebagai rakyat di negara ini. itu sesuatu yang harus uh, dibanggakan. Okay. Itu menunjukkan sikap keterbukaan dan prihatin orang Melayu. Di mana? Di, di tanah Melayu pada ketika itulah. Jadi itulah asas kita. Jadi kita kena jaga benda itu betul-betul lah. Jadi tetapi 1969 wujud satu insiden yang telah mengguris ha? Uh, perpaduan yang kita kecapi. Tetapi kerajaan telah ber, uh, dengan cekapnya okay, dengan cekapnya dengan adanya Majlis Gerakan Negara mereka mengambil beberapa langkah uh, dengan pantas mereka menyelesaikan masalah itu dan seterusnya mereka merancang pelbagai usaha untuk menyatupadukan masyarakat. Okay, itu sebagai mukadimah. okay? kita belum masuk lagi isi. Okey, seterusnya kita tengok perpaduan kaum. Okey, kita tengok perpaduan kaum eh. Okey, perpaduan kaum keadaan rakyat daripada pelbagai etnik, agama dan wilayah hidup dengan aman dan masyarakat yang bersatu. Rakyat berikan komitmen yang penuh kepada identiti kebangsaan berlandaskan perlembagaan persekutuan dan rukun negara. Okey, dalam bab ini perkara-perkara macam ini you kena bagi perhatian dan afal. Kemungkinan besar dia tanya dalam soalan objektif dan juga subjektif. Aa, rakyat berikan komitmen, apa, komitmen penuh kepada identiti kebangsaan, okay, berlandaskan perlembagaan persekutuan dan rukun negara. Jadi ini bermaksud untuk mewujudkan perpaduan dan integrasi nasional. Okay, aa, fungsi okay, ataupun peranan perlembagaan, peranan rukun negara ini amatlah penting sekali. Kiranya rakyat yang ada di sini dalam pelbagai kaum ni mereka ini betul-betul ikut perlembagaan seperti mana yang termaktub dalam perlembagaan dan mereka betul-betul menghayati dan menghadami apa rukun negara ini maka tak akan wujudlah masalah perpaduan dalam negara ini itu yang cuba dimaksudkan Okay? integrasi nasional satu proses dinamik rapatkan hubungan masyarakat antara negeri dengan wilayah bentuk satu bangsa bentuk satu bangsa ini bangsa apa ini Sebenarnya kita ada berapa bangsa di negara kita ni? Tolong jawab majoritinya. Ah, ha, tolong jawab. Yang utama yes. siapa dia? Orang Melayu kan? Yes. Okey, orang Melayu. Ditambah dengan siapa? Orang Cina. Okey. Lepas tu orang India. Ah. Okey, India. Okay. India. Saya ada satu soalan kat sini. Malaysia ini memang Melayu ni orang Bumi Putera Sabah Sarawak sekali termasuk dalam rumpun Melayu lah. Ha, rumpun Melayu jadi kita anggap orang Sabah Sarawak ni Melayu juga sebab mereka dalam satu kelompok rumpun yang sama. Indonesia, Filipina, Selatan Thailand, uh, apa Jawa, semuanya rumpun Melayu. Jadi itu merupakan orang Melayu. Dan ada juga kita ada orang orang apa? Orang apa? Orang kita ada orang Cina kejar eh okey kita ada tiga jenis bangsa tapi dekat sini dia kata bentuk satu bangsa bangsa apa yang dia nak buat tapi sebenarnya kita sudah ada tiga bangsa bangsa apa yang dia nak buat bangsa apa yang kerajaan bangsa. nak cuba wujudkan bangsa malaysia tu so. ya bangsa Bangsa Malaysia. Malaysia. Betul. Kerajaan cuba wujudkan bangsa Malaysia. Betul tak? Betul ke salah ni? Betul, sir. Betul? betul, sir. Betul. Rajina betul ke Rajina? Cikgu so, saya tired ready, Don't ask me anything. So sebenarnya I nah, memang tired <laughs> Tadi tadi waktu tadi kelas saya sejarah tak tak selepas sejarah saya sambung lagi sejarah so saya memang tired really. Tak apa Regina jangan risau. Suasana dan oh. keadaan ini pengalaman ini akan menjadi satu sejarah bagimu. <laughs> <laughs> ha? Jangan risau. Okey. Jadi kita ni sebenarnya ada bangsa Melayu, bangsa Cina dan bangsa India tetapi kerajaan tanah kita ni berpecah-pecah mengikut identiti tersendiri. Tapi kerajaan kita berubah menjadi satu bangsa Malaysia walaupun kita dari segi keturunannya berbeza bangsa tapi dari segi konteks kebangsaan dan identiti nasional kita perlu bersatu menjadi bangsa Malaysia. Okey usaha ni, usaha apa ke uh, orang kata apa uh, kehendak kerajaan ini mudah tak untuk dilaksanakan? Ataupun sekarang kita betul ke kita sudah jadi bangsa Malaysia semua ini? Ha, tolong jawab. Betul tak kita sudah jadi pun bangsa Malaysia? Tak pasti sir. Tak pasti. Kenapa? Tak pasti ni. Sebab ada lagi perselisihan faham antara kaum. Oh, ya, yeah. ada lagi perselisihan faham. Ada lagi memburukkan sesuatu bangsa, agama dan budaya orang lain. Masih lagi ada. Bukan semua, tapi segelintir masyarakat masih lagi ada macam tu kan. Ha. Uh. Jadi, usaha nak wujudkan bangsa Malaysia ni mudahkah susah? Jawablah. Mudahkah susah? Susah. Ha? Huh? Susah. Susah. Kenapa? Sebab perselisihan Faham tidak dapat diselesaikan. Okey. Kenapa perselisihan Faham itu wujud? Kenapa? Sebab setiap kaum cuba menegakkan hak mereka. Ya. Betul. Bagus. Lain-lain, kita nak wujudkan konsepsual ini dari segi on paper senang tapi sebenarnya susah amat susah kenapa kalau dia nak betul-betul wujudkan bangsa Malaysia kerajaan terpaksa berlaku apa berlaku adil dia kena lupakan perlembagaan yang dipersetujui dulu dia kena ubah perlembagaan dan dia kena buat perlembagaan yang baru ataupun tambah baik perlembagaan supaya memberikan okey sorry memberikan okey hak sama rata ha hak sama rata you ingat benda ini akan berlaku tak ah samarata. sama rata contohnya apa yang keistimewaan yang dimiliki oleh orang Melayu tuan tanah ni boleh tak diberi akan diberikan kepada orang bukan Melayu. Akan berlaku tak benda ni? Akan, akan berlaku, berlaku tetapi akan mengambil akan masa, akan masa yang panjang. Uh, tapi kita pun tak pastilah bila. Saya rasa tak akan berlaku. Sebab masing-masing ingin menjaga identiti mereka, masing-masing ingin menjaga hak mereka. Uh, itu tak akan berlaku. Kenapa? Satu lagi sebab perlembagaan hanya boleh diubah, digubal sekiranya ada majoriti Ha, di situ pun orang bukan Melayu dah kalah. Perlembagaan tak boleh diubah. Okey? Melainkan orang Melayu dan orang Cina ni melebihi jumlah penduduk orang Melayu, ha, boleh. Tapi sekarang, confirm, tak boleh buat apa. Jadi disebabkan uh, benda ini tak akan berlaku, bukan saya sebut kerajaan hari ini tidak adil, tak? Sekiranya mereka nak betul-betul wujudkan bangsa Malaysia macam bila. Okey? kalau kerajaan itu ataupun wujud satu kerajaan di mana mereka memberikan semua hak sama rata okey tanpa mengira agama dan bangsa maka semua orang happy betul tak semua orang akan happy lah sama-sama okey kan jadi takkanlah wujud apa ketidakpuas hatian dalam bidang politik ekonomi peluang pekerjaan dan lain-lain takkan wujudlah jadi negara kita memang akan aman damai lah tapi nak wujudkan bangsa Malaysia ni Sesuatu yang agak mustahil dan kuasin mat tu sentiasa ada. Ini you kena faham. Okay? Cuku, kenapa ini akan tanya dalam uh, exam tak macam ni? Tak. Kita belajar sejarah, kita kena hadam. Apakah intipati yang ada dalam tu? Ha, kita kena faham dulu keadaan sosial politik negara. Sebab tu kita belajar sejarah. Dia dapat mengajar diri kita supaya berkelakuan baik. Okey? Okay? Okey, rakyat punya identiti berteraskan perlembagaan persekutuan dan rukun negara. Jadi kita tak boleh langgar perlembagaan. Memang perlembagaan itu dah termaktub macam tu, hak-hak bangsa ini macam ni macam ni, kita akan kena ikutlah. Jangan persoalkan banyak. Ha, kalau kita over sangat akan wujud masalah lah. Tak boleh lah macam tu. Kita perlu menghormati dan menegakkan apa? Perlembagaan persekutuan dan rukun negara. Yang kedua ialah integrasi integrasi nasional. Okey, yang ini faham kan? Boleh faham? Hello. Okey. Yang kedua. Okey, kesan dasar British ya. Eh? Kesan dasar British. Jadi apabila British datang apa yang berlaku? Berlaku. Ini secara umum eh, pentadbiran. ini secara Saya laju sikit eh? ini. Okay. pentadbiran British. Mengapa ini? Apabila British datang ke negara ni apa yang berlaku? Mereka telah mempejabelakan kita dengan sebuah dasar dipanggil sebagai apa? Siapa boleh kita tahu? Dasar kesan dasar prestis. Apa itu dasar itu? Apakah dasar itu? Siapa boleh bagi tahu? boleh bagi tahu. Dasar apa itu? Ah, ha, saya dah bagi clue. Kartikeyan, Iman, Kamalin Mastura, Dasar apa itu? Boleh beritahu? Kishen? Pendidikan, uh, pendidikan. ke, sir? Uh, bukan pendidikan. Dasar pecah Enak, dan... Ne? Pecah dan apa? Dasar pecah dan beli baru ke? Dasar apa? Dasar pecah dan perintah. Pernah dengar tak? Apa maksud dasar pecah dan perintah? Tak tahu, tak tahu Siapa pernah dengar? Regina pernah dengar tak? Regina? Dasar pecah dan perintah sir. Ya ya. Pernah dengar Tapi ya. tak ingat Okey tak apa Pecah dan perintah maksudnya apabila British ni datang Okey apa yang dia buat? dia tak bagi orang Melayu, Cina dan India duduk ataupun tinggal bersama. Apa yang dia buat? Dia kumpulkan orang India, dia hantar dekat kawasan ladang. Dia kumpulkan orang Cina, dia hantar pergi kawasan Lombong. Jadi orang Cina tinggal di kawasan Lombong dan benda tempat itu akan jadi bandar, pekan. Orang Melayu pula ha, tak ambil peduli. Mereka tinggal di kawasan perkampungan. Orang India pula tinggal dalam perladangan. Jadi di situ lagi zaman pecah dan perintah ni zaman British dulu kita memang tak bersatulah. Dia pecah dan perintah. Kenapa dia buat macam tu? Kalau orang bergabung akan menjadi kuat, itu boleh menyebabkan rakyat ini bangkit menentang orang British. Itu yang menyebabkan dia pecahkan setiap bangsa ini di tempat-tempat lain dan dia perintah. Ha, itu akan memberi kekuatan kepada dia. Itulah dasar pecah dan perintah. Okey? Ah ha secara overall eh dalam slide ini overall saya dah jelaskan. Okey. Contohnya dasar utamakan sektor ekonomi pekerja luar dibawa masuk. Ha, ini yang saya ceritakan di sini. Kaum bumi putera bertumpu di kawasan luar bandar iaitu di mana? Di kampung lah. Okey. Terpisah dengan hubungan dengan rengang dengan hubungan dengan orang lain. Kesan masalah hubungan kaum berterusan. Mereka sebab mereka tak integrasi. Kegiatan ekonomi dan penempatan British bertumpu ekonomi berasaskan perusahaan biji timah Jadi orang Cina yang maju okay? Kegiatan ekonomi berbeza antara kaum Sejak dulu lagi Kalau dulu orang Cina lah yang kaya Lepas tu orang India Lepas tu orang, orang Melayu Ini telah menimbulkan uh, Ketidakpuas hatian dalam orang kalangan Orang Melayu ha, Itu yang menyebabkan kita ni tak bersatu dulu-dulu okay, Dari dulu Lepas tu, sistem pendidikan. Sama juga. Sistem perkenalan, sistem vernacular. Uh, sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan Melayu, uh, sorry, Tamil dan sekolah Melayu uh, asing. Tak pernah bersatu. Uh, itu juga menjadi masalah kepada kita. Okay, lepas tu, fahaman politik. Uh, pada awal-awal dulu, orang hanya orang Melayu sahaja yang berjuang untuk memperjuangkan kemerdekaan tanah Melayu. Pada awal lah yang cuba mengusir British. Tapi selepas Perang Dunia Kedua, British datang balik, dia ingin memberi kemerdekaan, barulah MCA masuk. Lepas tu barulah MIC masuk. Jadi sebelum mereka ini masuk bergabung dengan UMNO untuk memperjuangkan kemerdekaan, apa tujuan mereka? Mereka memperjuangkan okay, kemerdekaan di mana? Di tanah air mereka iaitu China dan India. Ha, itu menyebabkan tidak ada kesatuan dan perpaduan dalam kalangan masyarakat ha, sebelum merdeka lagi. Itu yang cuba bagi berita, mereka beritahu dalam slide ini. Boleh faham? Jadi tak perlu hafal banyak. Dengar cerita sudah cukup. Okey? Okey, saya boleh. Kalau you orang mengantuk, ah, tolong bagi tahu. Saya buka lagu eh. <laughs> Okey, memperkasakan perpaduan dan integrasi nasional dalam bidang apa? Politik, ekonomi dan sosial. Ah, ini yang dia harus lakukan. Okey, ini penting ya. Eh? Dalam bidang politik, dalam bidang ekonomi, bidang sosial. Seperti mana yang seperti mana yang kita bincang dalam blackboard tadi inilah yang dia cuba nak sampaikan tetapi kita hanya bincang secara konseptual ha? secara faktanya kita belum bincang lagi sekejap okey dari segi politik apa yang dia nak buat untuk memantapkan okey dengan sini eh ya. dia tubuhkan apa rukun rukun negara melalui margeran. majlis gerakan negara okey Majlis Gerakan Negara. Okey, pada uh, Januari 1970, tubuhkan Majlis Perundingan Negara. Okey, menubuhkan Majlis Perundingan Negara untuk adakan garis panduan kerjasama antara kaum. Okey, adakan garis panduan antara kerjasama antara kaum dan integrasi antara negara negeri dan wilayah. Majlis ini bertujuan pupuk identiti kebangsaan. Jadi Majlis Perundingan Negara ini tujuannya apa dia? Tujuan dia satu saja. Apa dia? Untuk memupuk identiti kebangsaan. Okay? mereka menyelaraskan perkhidmatan awam bagi semua negeri dan wujudkan integrasi antara negeri. mereka cuba gabungkan, terapkan ketiga-tiga kaum dalam perkhidmatan awam. Okay? Pada 18 Julai 1966, wartakan Majlis Muhibah Negara. Mereka telah menubuhkan Majlis Muhibah Negara dan benda ini mereka tubuhkan majlis-majlis muhibah ni hasil daripada permintaan sultan. dan salah satu sultannya ialah apa? Siapa? Sultan Perak. Okey, Sultan Perak. Dan apabila permintaan itu berlaku daripada institusi raja, peranan raja dan raja minta buat macam tu, pemimpin-pemimpin tempatan mereka buat apa? Mereka telah menubuhkan majlis muhibah dan menulis surat. Okey kepada setiap kaum ataupun hantar majalah risalah dan sebagainya untuk memberi penerangan tentang kepentingan semangat muhibah antara kaum okey itu yang mereka buat okey seterusnya pada 13 Mei 1969 bentuk gabungan parti politik pelbagai kaum wujudkan keharmonian dan kestabilan politik selepas peristiwa jadi selepas peristiwa itu berlaku apa yang mereka buat mereka gabungkan beberapa parti supaya mereka berjuang bersama-sama dalam pembangunan negara okey ini dari segi politik. Jadi dari segi politik, yang paling penting mereka buat yang pertama ialah Majlis Gerakan Negara. Di bawah Majlis Gerakan Negara, mereka tubuhkan Rukun Negara. Lepas tu Majlis Perundingan Negara untuk memupuk identiti kebangsaan. Mereka selaraskan perkhidmatan awam, serapkan ketiga-tiga kaum dalam perkhidmatan awam. Seterusnya mereka menubuhkan Majlis Muhibah. Okay, untuk mengeratkan hubungan antara kaum dan yang last sekali apa yang mereka buat mereka gabungkan parti politik. Ah ini dari segi politik. Inilah usaha-usaha. Jadi mungkin dalam ini kamu nak kecap tu susah nanti saya cuba buat dalam bentuk peta minda. Okey. Uh, semalam saya cuba buat uh, peta minda lepas saya cuba masukkan muzik supaya kamu tak mengantuk. Mungkin itu sedikit gangguan kepada kamu. Kalau ada gangguan you kurangkan volume dia lah. You boleh tengok satu-satu tu -satu macam you boleh hafal, baca-baca hafal. Okey, saya akan cuba buat. Okey sebab dalam slide bentuk slide tu memang saya pun tak mau tak suka baca. Okey, yang kedua, dari segi ekonomi. Ha, apakah usaha ekonomi? Sebab rusuhan kaum 1913 Mei 13 Mei, uh, 13 Mei uh, 1969 ni wujud uh, faktor utama adalah ketidakseimbangan sosioekonomi. Itulah punca utama mengapa berlakunya tiga Peristiwa Hitam 13 Mei. Jadi, kita kena ambil iktibar daripada apa yang berlaku. Jadi, kita kena buat sesuatu untuk menyelesaikan masalah itu. Sebab itulah magiran itu ditubuhkan. Untuk menyelesaikan dua masalah itu. Okey? Satu, ketidakseimbangan sosial politik dan juga masalah perpaduan kaum. Itu fokus utama. Ada banyak lagi, tetapi itu fokus utama. Okey, apa yang mereka buat? Usaha yang dibuat. Ha. Okey? Rancangan 5 tahun Malaysia memberi tumpuan pertumbuhan ekonomi semua kaum. Dia memberi tumpuan bantuan kepada semua kaum. Okey. Tumpuan pembangunan masyarakat luar. Okey. Luar bandar, wilayah dan sebagainya. pembangunan tanah yang mampu tambah pendapatan rakyat dan membasmi kemiskinan. Jadi dulu mengapa mereka tak puas hati? Orang Melayu tak puas hati sebab mereka ni rasa ketinggalan. mereka rasa ketinggalan sebab apa? Tidak ada peluang kerja. Okey, tidak ada perindustrian. Okey? Tidak ada sumber pendapatan. Mereka hanya bergantung kepada sumber sawah ataupun uh, hasil hasil lutan, hasil laut. Uh, jadi sebab itulah mereka tak puas hati. Jadi apa kerajaan buat? Dia cuba menyelesaikan masalah itu dengan memberikan uh, kemajuan ekonomi kepada mereka. Peluang-peluang ekonomi, peluang-peluang perniagaan kepada mereka. Kepada siapa? Orang Melayu, orang Cina, orang India. Sama rata dia cuba buat. Okey? Selepas tu pengijrahan penduduk luar bandar ke bandar disebabkan peluang pekerjaan luas kepada semua kaum cepatkan proses integrasi. Jadi apabila orang orang India daripada state, orang Cina daripada Lombong, orang orang Melayu daripada kampung ni mereka cuba berijrah maksudnya berpindah ke bandar dalam tinggal dalam satu taman itu telah memberikan impak yang baik. Macam sekaranglah kita dalam satu taman tu setiap kaum ada. Cuma log tu berbeza tetapi setiap kaum ada kan? Ha, jadi jadi jawatan -jalan -jalan kuasa penduduk taman itu semua akan ada. Jadi mereka dapat berintegrasi dan boleh menyatu pada masyarakat. Jadi ini antara usaha yang dilakukan oleh siapa? Oleh kerajaan. Okey seterusnya, kenalkan beberapa dasar iaitu dasar ekonomi baru. Ha, dasar ekonomi baru ni dia merangkumi semua aspek, semua kaum tetapi dia memberi uh, fokus kepada orang Melayu lah. Ha, khususnya orang Melayu. Okey? Memajukan bidang perindustrian, okay, contohnya bayang lepas, pasir gudang, pelabuhan kelang. Integrasi ekonomi melalui pembangunan wilayah termasuk Sabah Sarawak. Kenapa disebut Sabah, Sabah, Sarawak? Sebab apabila Sabah Sarawak memasuki Malaysia, gabungan Malaysia itu janji kerajaan persekutuan di Tanah Melayu untuk memberi pembangunan yang seimbang, serata sebagaimana yang berlaku di mana di Semenanjung. Sebab tu dalam proses integrasi ini, dalam usaha Uh, membajukan ekonomi ini, dia diberikan secara sama rata. Jadi kata kuncinya di sini apa? Yang pertama rancangan Malaysia 5 tahun, yang kedua pembangunan masyarakat luar bangda, yang ketiga proses penghijraan, yang keempat dasar ekonomi baru, yang seterusnya zon bebas ekonomi perdagangan bebas, yang seterusnya uh, integrasi ekonomi melalui pembangunan wilayah. Okey? Jadi setiap isi yang saya sebutkan ini nanti saya akan masuk ke dalam apa? dalam peta minda. Jadi yang ini bagi faham dulu, nanti dalam peta minda bagi hafal. Okay? You tengok banyak kali video itu, you confirm boleh hafal. Jangan risau. Okay? Senang sikit. Nanti nanti you boleh buat ayat sendiri. Okay, tinggal satu lagi ya. Ekonomi ya, sosial. Ini yang last. Harap-harap ini yang last. Ah, betul. Jadi jangan keluar. Jangan lari ya. Eh? Okey, jadi kerajaan dah berusaha dalam bidang politik. Dia macam-macam dah buat untuk menyatukan masyarakat. Dalam ekonomi pun dia dah banyak buat. Tinggal lagi sosial. Dalam sosial, sosial ni ada apa? Tentang agama, budaya, pendidikan. Okey, ini semua apa? Ini semua berkaitan dengan sosial. Itu yang kita nak tengok. Jadi, dia perkenalkan rukun negara tunjang. Jadi, rukun negara ni politik pun boleh, ekonomi pun boleh. Sosial pun boleh. Jadi, dia perkenalkan rukun negara. Tunjang kesetiaan rakyat. Berbilang kaum terhadap bangsa dan negara. Okey? Oh, silap. Saya mula daripada belakang. Okey, tambah dasar bayar pendidikan. Kebangsaan. Sedia ada melalui akta pendidikan. Tujuan kukukan perpaduan kaum dan integrasi nasional. Dalam dasar pendidikan kebangsaan ni, pelbagai aktiviti dirangka, direka untuk menyatu padukan murid-murid pelajar dalam sistem pendidikan kita. Contohnya apa yang berlaku dalam sekolah kita lah. Okey, aktiviti kokurikulum, pertandingan, apa semua kan. Okey, seterusnya uh, kukuhkan sistem pendidikan melalui dasar pendidikan. Rahman Talib, laporan jawatan sekabinet, fasa apa pendidikan kebangsaan, lahirkan masyarakat yang patriotik dan mempunyai semangat cinta akan negara. Nanti kita ada masa kita akan tengok apa itu laporan Rahman Talib, laporan jawatan kuasa kabinet dan fasa apa pendidikan kebangsaan. Okey perkasakan bahasa Melayu. Ini yang paling pentinglah dalam bidang pendidikan. Okey, bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa perpaduan. Sebab tu apabila kita pergi kepada sekolah rendah, sekolah menengah, kita medium bahasa kita yang standard di sekolah menengah adalah bahasa Melayu. Bahasa pengantar adalah bahasa Melayu. Mengapa? Dengan menggunakan bahasa Melayu ni lah kita akan berintegrasi dengan kaum lain. Jadi setiap kaum harus menguasai bahasa Melayu. Jadi apabila setiap kaum ini menguasai bahasa Melayu ni, maka mereka dapat berhubung dengan kaum yang, kaum yang lain. Itulah tujuannya. Mengapa bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa rasmi, bahasa ilmu? Itulah sebab. Okay? Okay. Siapa yang membantu benda-benda ini? Orang yang membantu. Uh, perkasa perkasaan bahasa Melayu ni lah ialah sepadia UKM akta bahasa kebangsaan. Jadi UKM ni itu bukan untuk apa? Mengembangkan bahasa Melayu. Okey. Seterusnya menggalakkan amalan satu kebudayaan kebangsaan bentuk identiti bangsa Malaysia yang bersatu padu itu tadi kita dah tengok. Menggalakkan pelibatan dalam sukan ini pun kita tadi kita dah tengok dah sukan tentang sukan. Sukan dapat menyatu masyarakat dan memperkenalkan rukun negara sebagai tunjang kesetiaan dan perpaduan berbilang kaum di di negara kita. Okey, satu lagi saya nak bagi tahu. Apa yang kamu belajar? Apa yang kamu belajar? Okey, dalam bab lepas dan bab ini sehingga satu bab yang akan datang. Isi-isi yang terdapat dalam ini akan membantu kamu sekiranya soalan BM kamu dia minta kamu tulis karangan bentuk perpaduan, langkah-langkah usaha-usaha yang harus dilakukan. Ha, oleh kerajaan ha, Bagi memantapkan apa Perpaduan di negara kita You boleh con bagi contoh yang lepas You boleh jadikan apa yang kamu belajar Sekarang ini sebagai mukadimah Ataupun pengenalan ha, Boleh buat Jadi jangan lihat sejarah ini berbeza se Apa BM tu berbeza Apa yang kamu perlukan dekat BM tu Sebenarnya konten tu ada dekat sejarah banyak You boleh gunakan ini sebagai Fakta dan huraian ataupun sebagai Pengenalan ataupun bagi penerima apa penegasan. Okey. Sebab benda ni saya memang buat. Okey, kesimpulannya. Okey, pelbagai usaha dilakukan secara berterusan mantapkan hubungan rakyat berbilang kaum di negara kita. Okey, sebagai rakyat Malaysia kita harus kita perlu me menghargai kepentingan dan jaga perpaduan serta keharmonian kaum demi kestabilan politik, pembangunan negara dan kesejahteraan sosial. Jadi apabila kita dapat memberi tumpuan kepada tiga aspek ini, tiga bidang ini, politik, ekonomi dan sosial, maka kita dapat mengintegrasikan masyarakat, menyatu padukan masyarakat dan hasilnya kita dapat menstabilkan tiga bidang ini, Kestabilan tiga bidang ini akan mem, apa memajukan ekonomi negara kita. Kemajuan ekonomi negara kita akan memberi pulangan yang lumayan kepada kerajaan dan masyarakat. Dengan ini kita dapat hidup dengan aman dan sejahtera tanpa sebarang masalah. Kemiskinan itu dapat dikurangkan ataupun dihapuskan. Semua rakyat ni berpuas hati kerana apa? Sebab mereka ni semua dapat bahagia, dapat duit, ada banyak peluang pekerjaan. Semua mereka dapat pendidikan, dapat makanan, dapat tempat tinggal dapat. Okey, perkhidmatan kesihatan dapat, semua dapat jadi semua happy, negara akan sejahtera. Okey, boleh faham? Jadi kesejahteraan ini penting dan harus beri fokus kepada tiga bidang itu. Kalau kita lupa nak jaga satu bidang, ah habis semua. Okey. Perpaduan dan keharmonian negara penting untuk dipelihara bersama. Bincangkan apa yang kita harus tulis di sini. Apa kehendak soalan? Kepentingan ke kepentingan apa? Perpaduan dan keharmonian negara. Ya, kepentingan. Kepentingan perpaduan. Okey. Kepentingan dan Keharmonian kepada sesuatu negara Tengok Walaupun kita dah bincang pelbagai bidang Aspek ataupun bidang yang paling menonjol di sini Yang paling memberi impak yang buruk Kepada dua lagi Orang kata apa? Dua lagi bidang Iaitu apa dia? Iaitu Sosial Sosial Jadi you kena beritahu lah Kenapa dia penting? Sebab pentingnya dia akan menjaga kestabilan politik Dia akan menjaga kestabilan ekonomi Habislah. Diserangkanlah mengapa. Okey. Okey, satu lagi soalan. Ha? Ada lagi satu soalan saat. Perpaduan rakyat teras kesejahteraan negara. Bincangkan. Ha, ini tadi saya dah panjang lebar saya dah beritahu. Okey. Panjang lebar. Kalau kita bersatu padu, negara akan sejahtera. Bagaimana? Tadi saya dah beritahu dalam blackboard tu. Ha, just you fikir benda tu, you faham benda tu, you boleh jawab. Okay, ada soalan? Ada soalan tak? Tak ada soalan? Saya sudah letih lah cikgu Tak ada soalan, sir Tak ada soalan? Tak ada, sir Tak ada? Kenapa awak nak tanya soalan? Eh, hey, Arsini, ada tak